Okay guys, okay, video kali ni saya akan tunjukkan macam mana nak reset printer Canon E510. Okay, perkara pertama sekali anda perlu buat ialah anda standby di button stop reset ni dan standby di button on. Okay, tekan button stop reset dan tekan button on. Okay, lepas button reset dan tekan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Okey, lepas dan button power pun lepas. Okey, tunggu sehingga lampu A4 plain paper ni berwarna hijau seperti di skrin sekarang. Okey, guys. Okey, masukkan USB printer ke laptop dan anda boleh Google resetter service tool ini di Google, resetter E510. Okey, setelah download, anda boleh terus tekan di clear ink counter absorber. Okey, terus tekan set seperti di skrin sekarang ini. Okey, printer akan berjalan dan mengambil masa tidak sampai 10 atau 15 saat. Okey. Okey. Dia pun dah sedut kertas dan settle. Okey guys. Boleh cuba DIY sendiri. Okey guys. Jangan lupa subscribe.